Saya pilih konsep Mafia sebab kereta ni masa saya ambil pun memang hitam. Lepas tu yang saya nampak dengan lampu petak dia US version tu, menampakkan badan kereta ni pun petak. Nampakkan kereta tu betul-betul bentuk Mafia. Dengan belakang ni lagi panggil window lovers model. Ini saya ambil daripada spare part sini. Boleh import di sini. Dan ada sedikit perubahan yang saya buat dekat kereta ni. Contoh kita tengok dekat depan, design lampu ni mostly dia guna dekat US punya spec. So macam mana nak dapat? Through eBay lah. Sebab selalunya even half cut datang pun dia tak ada yang design macam ni lah. So boleh order dekat eBay and then dia akan hantar courier dekat sini. Harga depends on seller. Kalau dapat yang seller, ada yang jual dalam lingkungan harga 2,000 ke 2,500 termasuk dengan shipping dan juga custom lah, kena bayar custom lah.